Hai semua, hari ini jom kita bongkar sama-sama satu pendekatan yang sangat hebat untuk buka potensi setiap seorang pelajar dalam kelas. Kita akan lihat macam mana guru zaman sekarang ni bukan sekadar mengajar tau, tapi dia pakai macam-macam topi untuk cipta pengalaman belajar yang betul-betul menjadi. Ha, ini soalan cepumas kan. Inilah cabaran paling besar untuk semua pendidik. Dalam satu kelas, setiap pelajar tu lain-lain, lain tahap fahamnya, lain minatnya, lain cara belajarnya. Jadi macam mana kita nak pastikan tak ada seorang pun yang tercicir? Nah, jawapannya ada pada satu konsep yang sangat penting. Okey, jom kita mulakan. Sebelum kita kupas satu-satu peranan guru tu, kita kena faham dulu tiga konsep asas yang jadi macam tulang belakang pendidikan zaman sekarang ni. Yang pertama dan yang paling utama untuk perbincangan kita, pedagogi terbeza. Dengar ni baik-baik ya. Ini bukan pasal cikgu kena buat 30 rancangan mengajar yang berbeza. Bukan. Tapi ia pasal merancang satu je pelajaran. Tapi pelajaran tu cukup pintar dan fleksibel untuk semua orang. Fikirkan macam ni. Ini bukan pasal kerja lebih banyak. Tapi pasal kerja dengan lebih bijak. Kuncinya, penyesuaian. Seterusnya, kita ada PAK21 atau pembelajaran abad ke-21. Anda mesti selalu dengarkan. Ini pada asasnya ialah kemahiran-kemahiran yang pelajar kita perlukan untuk berjaya dalam dunia yang ialah sentiasa berubah. Dah bukan zaman hafal buku teks je. Sekarang ni pasal macam mana mereka boleh berfikir, berkomunikasi, bekerjasama dan guna teknologi untuk selesaikan masalah dunia sebenar. Jadi, macam mana kita nak ukur kemahiran PAK21 tu? Ha, di sinilah 6C masuk. Inilah dia hasil yang kita nak tengok pada pelajar kita, benda yang spesifik boleh diukur. Senang cerita, inilah matlamat akhir yang kita sasarkan untuk setiap pelajar. Zah, inilah bahagian yang paling penting. Fikirkan macam ni, kita ada Pedagogi Terbeza, PAK 21 dan 6C. Macam mana semua ni berhubung? Pedagogi terbeza itulah jambatan yang menyambungkan kesemuanya. Ia bukan satu lagi benda baru yang kena fikir, tapi ia adalah gam yang menyatukan semua konsep ni jadi satu strategi yang lengkap dan bersepadu. Baiklah, sekarang kita dah faham kerangka besarnya. Jom kita masuk ke peranan pertama guru sebagai seorang arkitek. Kerja arkitek ni berlaku sebelum kelas bermula lagi tahu. Ini fasa perancangan di mana guru melukis pelan tindakan untuk pembelajaran yang akan berlaku. Apa tugas utama arkitek ni? Tugas dia adalah untuk mereka bentuk pelbagai laluan untuk capai matlamat pembelajaran yang sama. Macam Waze lah. Destinasi kita sama, tapi ada orang suka lalu lebuh raya, ada yang suka jalan kampung, ada yang nak elak tol, seorang arkitek pastikan ada laluan yang sesuai untuk setiap jenis pelajar. Ha, ini contoh yang best sangat. Tengok ni. Topik sama untuk semua orang, pencemaran alam sekitar. Tapi, pelajar yang visual dia buat infografik, yang jenis auditory dia rakam podcast, yang kinestetik yang suka buat dengan tangan, dia buat eksperimen. Nampak tak? Hasilnya sama. Semua belajar pasal pencemaran. Tapi prosesnya berbeza. Disesuaikan. Dan dalam proses tu, kemahiran enam siang berbeza pun dapat diasah. Cukup bijak kan? Okey, pelan arkitek dah siap. Sekarang, loceng dah berbunyi, kita masuk ke dalam bilik dajah. Di sinilah, guru tukar topi dan jadi seorang konduktor. Macam konduktor orkestra, dia secara aktif mengurus dan memandu proses pembelajaran yang sedang berlaku dalam masa nyata. Sebagai konduktor, guru ni tak duduk diam kat depan je. Dia sentiasa bergerak, sentiasa tune rentak dalam kelas. Untuk pelajar yang dah laju, dia bagi kebebasan, biar mereka teroka sendiri. Untuk pelajar yang perlukan sedikit bantuan, dia akan datang dekat, bagi bimbingan berstruktur, bagi sokongan. Ia pasal bagi apa yang diperlukan pada masa yang tepat. Cuba bayangkan satu kelas matematik. Dalam masa yang sama, tiga kumpulan berbeza tengah buat benda yang berlainan. Kumpulan pertama mungkin tengah guna blok-blok untuk faham konsep. Kumpulan kedua tengah selesaikan soalan ikut tahap mereka. Kumpulan ketiga pula yang dah mahir tengah bincang macam mana formula ni boleh diguna untuk selesaikan masalah dunia sebenar. Guru sebagai konduktor akan bergerak antara kumpulan ni bagi bimbingan ikut keperluan masing-masing. Baik, kita dah ada arkitek yang merancang, konduktor yang memimpin. Peranan ketiga ni, peranan yang sangat istimewa, iaitu sebagai seorang pemangkin atau catalyst. Peranan ni bukan sahaja untuk cetuskan minda, tapi juga untuk sokong hati. Dia bukan je nak bagi pelajar jadi pandai, tapi juga berani dan yakin. Jadi, seorang pemangkin ada dua kerja utama. Pertama, dia nak cetus spark dalam minda pelajar tu. Cabar mereka untuk berfikir dengan lebih mendalam. Kedua dan ini sama pentingnya, dia kena jaga hati mereka. Dia wujudkan satu persekitaran yang selamat di mana pelajar tak takut pun nak cuba, tak takut nak buat silap. Tengoklah betapa berkuasanya satu soalan yang bagus. Dengan soalan provokatif macam, bagaimana jika seorang pemangkin boleh cabar setiap pelajar pada tahap mereka sendiri? Pelajar yang perlukan bimbingan, jawab dengan bantuan yang di tengah boleh bina hujah. Yang dari depan boleh terus cadangkan penyelesaian baru. Satu soalan tapi boleh rangsang semua orang untuk betul-betul berfikir. Dan inilah bahagian menyokong hati itu. Seorang pemangkin tahu keyakinan tu kunci utama. Macam mana nak bina? Bagi pelajar pilihan, biar dia rasa ada kawalan. Puji usaha dia, bukan setakat markah A je. Bagi kata-kata semangat. Dan yang paling-paling penting, wujudkan suasana di mana tak apa kalau salah, kita cuba lagi. Inilah cara kita membina sahsia dan kemahiran komunikasi dalam 6C itu. Okey, jadi bila guru dah berjaya mainkan peranan sebagai arkitek, konduktor dan pemangkin, apa hasil akhirnya? Apa sebenarnya matlamat paling utama untuk semua usaha ni? Jom kita tengok. Inilah dia. Matlamatnya adalah untuk mengalihkan fokus dari guru kepada pelajar. Bila semua ni dibuat dengan betul, pelajar bukan lagi jadi penerima maklumat yang pasif. Sebaliknya, mereka jadi pemilik, jadi driver untuk pembelajaran mereka sendiri. Kitaran ni tunjukkan dengan jelas macam mana rupa pembelajaran bila pelajar dah ambil alih. Tengok, mereka yang pilih, mereka yang rancang, mereka yang laksanakan dan mereka yang nilai sendiri. Guru masih ada di situ, tapi sebagai pembimbing di tepi. Inilah pemerkasaan yang sebenar. Dan sebelum kita tamat, saya nak betulkan satu salah faham yang biasa. Mesti ada yang fikir, wah banyaknya kerja cikgu. Tapi sebenarnya, tak semestinya. Ini bukan tentang tambah kerja, tapi tentang ubah cara kerja. Ia satu anjakan pemikiran. Bila kita lebih responsif pada keperluan pelajar, mereka jadi lebih terlibat dan proses belajar itu sendiri jadi lebih lancar dan berkesan untuk semua. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk direnungkan. Tak kiralah anda seorang guru, ibu bapa atau seorang pelajar seumur hidup. Daripada tiga peranan yang kita bincangkan, arkitek, konduktor atau pemangkin, yang mana satu yang paling dekat di hati anda? Dan macam mana anda boleh mula amalkannya walaupun sedikit esok? Fikir-fikirkanlah.